Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada sahabat-sahabat channel CK Yusof. Macam biasa menceritakan masalah-masalah kereta, buka basang sesebuah komponen, memberitahu kebaikan dan keburukan sesebuah komponen dan sebagainya. Yang belum subscribe, minta tolong subscribe guys, supaya korang tak terlepas video yang akan datang. Subscribe itu percuma guys. Okay, so kat sini sikit ada satu lower arm. Di mana lower arm yang sikit nak tunjuk ni sebenarnya lower arm daripada Mountain King. Video ni sebenarnya telah disponsor. Okay, video ni sikit buat adalah untuk menceritakan bagusnya Mountain King. Okay, nampak stiker dia. Alright, korang boleh dapatkan di laman web Mountain King. Okay, so kat sini lower arm yang telah dibagi percuma untuk CK jalankan video untuk lower arm ni lah. So dalam video ni CK akan tunjukkan sikit cara buka pasang untuk lower arm. Andai kata bermanfaat, minta tolong share kepada sahabat-sahabat lain supaya sahabat-sahabat lain dapat manfaat daripada video ni. Okey, ni lower arm Mountain King. CK ucapkan terima kasih sebab sponsor CK untuk marketingkan dia punya produk Mountain King. Right, so kat sini CK tengok dia punya getah, di mana dia punya keadaan getah dalam keadaan betul-betul fit, tak ada miss. Okay, getah dia pun kalau kita tengok memang dalam keadaan, memang betul lah, kita pun tahu lower arm ni dalam keadaan memang betul-betul baru. So sikit tengok dalam teliti lower arm ni, permukaan ataupun design yang dia buat ni dalam keadaan sempurna. Okay, so kita tengok kat sini tak ada cacat celah. Alright, so cantik, bojeng dalam keadaan terjaga. Dia orang akan tutup dengan cover ni supaya getah tak pecah. So apabila kita buat pemasangan, cover ni kita akan tanggal lah. Okay, so boot sebelah belakang, getah sebelah belakang pun dalam keadaan cantik, fit. Okay, memang dia datang sekali, tak ada asing-asing. Ni untuk kereta Wira. Okay, tapi CK pasang untuk kereta CK sendirilah. Alah-alah, barang percuma kan. Alright, okay, nanti kita tengok, kita buat pemasangan, buka pasang macam mana keadaan, ataupun kita boleh tengok feel dia macam mana, fit ke tak fit tayar tu. Alright. Okay, assalamualaikum. Jom kita teruskan macam mana caranya kita nak menggantikan lower arm Mountain King. So kat sini CK akan buka lower arm. Kita tengok macam mana. CK just video ni bukan CK cakap CK pandai buka lower arm, so CK nak bagi tahu je komponen-komponen dan macam mana cara nak buka. Okay, terima kasih. Yang pertama, kita wajib kena buka keluar tayar ni. Okay, bila kita dah buka tayar, kita boleh letak tayar dekat. Okay, kita akan letak tayar sebelah bawah kereta, bawah pada stand. Sebab andai kata kita buat kerja-kerja, kita kena pastikan keselamatan kita lah. Di mana jack memang dah sediakan kat sana, stand, dah stand dalam keadaan tempat yang betul. So tak ada masalah untuk kita buat buka pasang. So kat sini apa komponen yang perlu kita buka? Kita perlu buka dia punya tire end. So memang kena ketuk sikit. Okay, so kita dah keluarkan dia punya rear end. Okay, so sebelah bawah yang skru yang kita nak buka adalah bojoy sebelah bawah. So bawah ni agak ketat sikit. Jadi 15
ni kita boleh buka sampai habis. Buka gempak sekarang tu, bawa minum. Okey. Untuk 10 awam, kebanyakan kereta memang dia tak boleh nak keluarkan. Okey, dia akan tergantung dalam keadaan macam tu je. Okey. Okey, ngam nampak eh. Cun eh. Alright, terbaik. Si kita keluarkan. Yang memang dia sangkut, memang dia sangkut tak boleh keluar tau. So kita lepas je dulu. Okay. Okay, so sekarang ni kita nak turunkan lower arm ni supaya terpisah daripada knuckle. So kalau untuk memudahkan kerja, kita boleh buka sate bush. Sate bush ni warna kuning ni, kita boleh buka keluar dulu supaya dia tak ada tekanan yang menarik ke atas. Sebab dia ada stabilizer bush, dia ada stabilizer bar untuk menarik lower arm naik ke atas. So kita tak nak ada beban supaya mudah kerja kita. So kita boleh tembak daripada bawah menggunakan A-gun katanya. Electric gun. So kita, okay, kita dah keluarkan. Sate nanti fikir ajar macam mana untuk susun pemasangan dia nanti. Sebab kalau buka tak kisah mana lagi. Agak ketat sikit. Okay, bawa keluar habis je, tak ada masalah. Okay. Alright. Buka satu. Okay, settle dah. So kita dah buka dah supaya tak ada tekanan dekat lower arm. So kita boleh tolak lower arm turun ke bawah. Kita boleh buka skru tadi, keluarkan. Okay. So kita boleh tolak sikit lower arm ke bawah. Okay. Tu dia sangkut sikit bawah ni. Okay, dah. Kita keluarkan lower arm ball joint sebelah bawah. So kat tepi sana dia ada satu batang sub screw. Okay. Dan kita ada nampak lagi dua skru sebelah bawah ni. Oh, macam mana nak tunjuk eh? Ni. Okey ni. Kita akan buka keluar juga. Okey, nampak bekas crack tu. Dalam keadaan tak cantik lower arm. Dah bermasalah. So kita buka kejap eh. Alright. So kita try dulu ikat buka pakai spanner yang panjang sikit. Ketat. Okey. Okey, dah longgar. So kalau andai kata gun ni lepas, senanglah kerja. Oh, lepas, alhamdulillah. Kita boleh tahan dengan spanner belakang. 17 juga. So kita dah keluarkan dah. So kalau kita nak keluarkan dulu pun boleh, tapi kita eloknya kita buka sebelah belakang dulu. Sebab mudahkan sikit kerja. Kita tengok lepas tak lepas. Tak lepas. So kita kena pakai, okay, spanner yang panjang lah, supaya kita tarik tu mudah. Ketat. Okay. Kalau agak-agak rumit, kita boleh ambil satu agen yang lebih besar, lebih padu dan lebih power. Tak payah pening kepala. Senang sikit kerja. Jangan kerja rumit-rumit sangat. Satu lagi, satu. Salah. Okey. Nampak gaya macam ada masalah sikit sebelah dalam tu. Mungkin dia pernah langgar satu-satu komponen yang keras. Mungkin boleh jadi macam tu. Kita dah boleh keluarkan dah. Alhamdulillah. Agak rumit sikit. Okey, so kita boleh keluarkan lorak ni. Dan keluar sub tengah ni. Ketuk sikit dengan hammer. Pelan-pelan. Kita keluarkan. Kita goyangkan sikit. Kita boleh keluarkan.
Okey, ngam. Okey, kita dah berjaya keluarkan Lawa Am. Alright, ini adalah Lawa Am yang lama. Okey. Lawa Am yang lama. Okey, ngam eh. So, sikit nak tengok sikit apa kerosakan daripada Lawa Am ni. Okey, ni Lawa Am sebelah kanan driver. Sebelah driver di mana kalau kita tengok dia punya Lawa Am bojeng ada masalah pecah. Okey. Di mana grease pun dah nak habis. So menyebabkan kita rasa tak feel. Bila kita bawa jalan tak rata boleh mengeluarkan bunyi. Kita pusing steering pun boleh mengeluarkan bunyi. So kita tengok bush dalam keadaan dah orang kata dah tak grip. Bush yang dah tak grip. So dah kecil dan mengecut. So dia kurang fit lah masa buat pemasangan. Okay. So ini yang sebelah kiri yang sikit buka tadi. Kalau kita tengok memang betul lower arm sebelah sini pun dah start pecah. Okay. Dah start pecah. Tapi fit lagi lah. Fit lagi tapi dah start pecah. Sebab dia andai kata boot ni dah pecah, lower arm nak condemn tu cepat. Lebih cepat. Di mana boot yang tak pecah dia lebih tahan lama sebab grease tersimpan dalam tu. Alright, so kat sini kita tengok lower bush arm ni pun ada bekas crack. Okay. So ni pun memang dah kecut lah, nampak lah. Memang dah start bermasalah. So kita akan menggunakan mounting king. Di mana Sikiak sendiri akan test dalam keadaan macam mana dia punya lower arm. Okay. Okey, bojeng dia kita tengok dia punya boot dalam keadaan cantik. Okey, dia punya ni pun fit. Dia kalau baru memang fit. Memang fit. So kita boleh buat pemasangan. Okey, macam tu je. Buka pasang macam tu sahaja. Alright. Okey, kita sambung balik. Okey, agak panjang sikitlah video ni, minta maaf lah sebab tu sikit malas nak post tentang buka pasang ni. So sikit nak pasang mounting king punya lower arm. Dan next time nanti dia akan payung sikit untuk engine mounting. So kita akan masukkan dekat shaft dia balik. Okay, ni shaft tu. Okay, shaft tu memang tak boleh tengok lah. Okey, itu eh. So kita akan masukkan skru dia. Kita masukkan je skru dulu. Kita masukkan je. Dia punya skru lebih panjang sikit. Okey. Dia panjang sikit. Dia tak macam skru sebelah belakang, dia pendek sikit. So kita masuk je center ngam-ngam je. Tak payah paksa-paksa sangat. Dia kalau ngam memang ngam. So kat sini kita boleh ketuk sikit lah. Okay dah, kita dah masukkan sampai habis. So kita boleh letak dia punya nut dulu. Boleh masuk nut dia dulu. Alright. Nampak eh. Letak je dulu, tak boleh, tak ada masalah. So sekarang ni kita nak pasang sebelah belakang. Okay, sebelah belakang. Sebelah sana. Ujung sana eh. Kejap cari part yang okey sikit. Okey. Cari part cun-cun dulu. Okey, ngam. Lewat. Tak boleh. Dia boleh macam ni ya. Tak apa, sabar-sabar boleh tengok ke situ. Aku nak pasang. Okey, ni bentuk dia lain macam sikit eh. Lower arm ni. Okey, di mana yang sebelah melengkung ni sebelah dalam. Okey. Ngam. Dia sebelah dalam. Dia tak sama level tau. Cuba tengok. Perhatikan betul-betul. Ngam eh. Okay, nak masuk dulu. Tapi skru ni tolong hati-hati. Skru ni tolong hati-hati.
sebab dia boleh mendatangkan masalah kalau andai kata kita masuk tak center tau. Okay, sekarang ni kena masuk betul-betul cun. Dia kena betul-betul balance antara dua sudut. Dia kena masuk dulu kan, kita rasa betul-betul dah masuk baru kita boleh tembak lah, pakai gun ke, pakai apa ke, pakai spanner nak ikat pun tak ada masalah, tak ada isu pun. Tapi pastikan betul-betul masuk, bukan masuk sikit. Kita dah rasa betul-betul masuk baru kita boleh ikat dalam keadaan kuat. Okay, so kita try dulu tembak dulu sikit, tengok dia masuk cun tak cun dulu. Kalau kita tengok dia punya masuk dalam keadaan yang terbaik, so kita kena confirmkan dengan yang lebih padu. Okay, untuk double check, untuk confirm, kita lebih baik menggunakan spanner tarik. Okay dah, settle untuk part paling susah. Di mana part tu antara yang paling rumit sekali lah. Okay, so sekarang ni kita boleh pasang untuk komponen yang selain daripada tu. Kita boleh ikat skru low arm tadi lah. Okay, so belah bore joint boleh masukkan, tak ada masalah. Centerkan betul-betul lubang. Pastikan bore joint jangan ada kena besi yang boleh mengoyakkan dia. Bila dia koyak nanti, bila kita tukar baru pun tak ada function sebab dia dah koyak. Hati-hati sebab ada komponen-komponen yang tajam dekat permukaan bawah ni. Oh, betul-betul fit ni. Main ni. Bagus produk tu. So, kita boleh masukkan. Tapi dia sengit sikit. So, kita kena centerkan dulu. Kena centerkan dulu baru kita boleh masukkan. Kalau tak center tak boleh masukkan benda ni. Kena masuk dia betul. Center dulu. Betul padu. Tak pernah lagi jumpa padu macam tu. Jangan tak bergerak tayar sudah. Okay. So kita boleh masukkan sebelah bojeng bawah. Okay, dia mula-mula je ketat sikit. Okay, so kita boleh masukkan skru baru yang dia bagi kat kita. Boleh ikat kemas terus, tak ada masalah untuk sebelah bore joint. Okay. Boleh ikat terus kuat. Skru ni hati-hati, dia memang ada lock nut yang disediakan. Dia tak boleh pakai nut biasa.
Okey. So kita pun dah ikat. So kalau kita tengok dalam keadaan betul-betul kermas. Dia memang tak ada lock untuk pin tau. Memang screw dia memang ada lock dah. So bila kita ikat kemas dalam keadaan yang terbaik, okey tu, tak ada masalah. So kita boleh ikat screw sebelah dalam sana. Okey, ada satu lagi screw untuk lower arm. So kita boleh tahan dengan spana. Satu side kita boleh tahan dengan spana. Satu side kita boleh tembak dulu. Okey, korang dengar tak egan ni bunyi kuat kan? Tapi korang tak boleh percaya pun dekat egan tu sebenarnya. Kita mesti wajib double check. Okey, ngam, cantik. So selain daripada tu, untuk kereta ni okey. Untuk pasang sate bush ni pun dia punya rear end pun ada masalah sikit dengan tyre end. Longgar sikit lah. So kat sini kita nak buat pemasangan sate bush. Oh, babus dah longgar dah ni. Patut ada bunyi. Oh, babus dah longgar dah. Okey, ni sate bush tadi eh. Okey ni. Kita nak pasang dalam keadaan macam ni pun boleh, kita nak pasang dalam keadaan macam ni pun boleh. Tak ada masalah. Sate bush ni dia nak memisahkan antara besi dengan besi. So memang dia sediakan bush macam sikit pakai silikon ni, tahan sikit. Bila kita ikat kuat dia tak mudah pecah. So kita masuk dulu satu komponen. Dia berlapis, dia tak nak besi dengan besi belaga je komponen benda ni. Faham eh? So dia ni api dia. Itu dia ada satu cone. Dia ada dia punya ni, dia bush dia. Nampak sikit susun dia punya sate macam mana. Dan kita boleh angkat sikit ni. Angkat sikit. Dan kita rasa kalau anda kata kuat, kita boleh kiau sikit besi ni. Kita boleh kiau sikit kat atas. Haa, nampak? So kita boleh turunkan dan kita boleh masukkan. Okey, ngam. So kita boleh pasang bush sebelah atas, flapik sebelah atas dan screw dia. Okey, ngam. Boleh kita ikat. Okey, benda ni kalau nak ikat, pastikan dalam keadaan dia bukan betul-betul fit tau. Dia nak bagi kemas. Kemas sahaja. Kalau betul-betul nak ikat kemas, dia tak ada lah buat bush macam ni. Dia cipta lah so beling ke apa ke. Betul? So kita kena rasa feel dia macam mana. So nanti kita tengok eh. Okey, dia nak macam tu je. Eh, bush ni dalam keadaan tertekan. Okey. So bila tertekan tak ada masalah. Cun lah. Okey, so settle untuk buat pemasangan lower arm. Itu sahaja. Tak ada yang rumit pun. Tapi andai kata kita tak tahu, kita kena bagi orang yang lebih tahulah supaya memudahkan kerja kita. Nanti kalau ada masalah komponen yang screw loose ke, screw patah ke, dah jadi kerja pula dah. Bukan bidang pula kan. So okay. So untuk pasang tayar tak payah kot, sebab ingat ada nak part, nak tambah lagi sikit kat sini. So lower arm ni sikit dah buat pemasangan semua dalam keadaan okay. So alhamdulillah dah selesai pun pasang lower arm. Okay, ambil masa sikit. So kat sini sikit tengok ah, dalam keadaan macam mana dia punya, dia punya cover getah untuk lower arm sebelah bawah. Tak ada masalah orang kata leper sangat ke apa, tak ada masalah. So dia punya bush kat sini pun dalam keadaan cantik. Bush sebelah belakang pun dalam keadaan kemas. Okay, fit. Dalam keadaan cantik. Okay, memang kemas cantik.
pakai kemas cantik. Sudah siap dah untuk buat pemasangan mounting king. Okey, so inilah dia punya chop dan sticker dia. Sahabat-sahabat boleh layari dia punya laman web untuk mounting king dekat Google pun ada. So bolehlah kita tengok dalam keadaan macam mana. So ada waranti, unik kat waranti dia lah. Siap ada waranti diperuntukkan kat sini. Ada ni www.mountingkingauto.com. Okay, okay, settle. Tengok tu dia tulis tu eh. Okay, ngam macam biasa. Settle eh, kita dah buat pemasangan. Jangan lupa subscribe untuk video yang akan datang. Macam biasa, menceritakan masalah-masalah kita. Bye-bye. Okay.